Garek apa garek garek? Orange me. Kaya ke piatan ni piatan ni piat apa kaya? Hei piatan ni. Ready ready ready. Kelak apa dek? Babu, babu, terus terus kejar, udah. Hey, itu semua. Hati kotor koyak member, boys, boys. Kamu yang asir. Asir kejar, udah asir asir kaya. Ready, dari dia. One, two, three. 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 One, two, three. Ready. Dan, dan. Dan, dan, dan. Eskop loyang, jirani apa ya soh? Aitoh lagi taruh ni, taruh ni di to. Ekon dekhi, dekhi. Ready? Ready? One. God, God. Ah!